besok nak pergi tanah suci, nak buat haji. Kakak orang pergi haji biasanya akan tahu tarikh lebih awal. Sakit-sakit pun pergi pasar. Nasib baik tak hujan. Kalau tu jadi isteri dia. Kau ni kira beruntung tau. Dapat lelaki je pun tak sakit mana kan? Saya suap awak je pun. Bukan nak saya sayang. Tunggulah dulu bagi orang lain. Saya tanya bagi orang. Ah. Betul macam beza pun. Belakang-belakang. Nak bagi kaedah ke kat siapa ke? Telepon, baju tu kat ada mana pun kat abang. Kita sebagai orang Islam, kita ada garis pada. Eh, tak perlulah kita ikutilah. Aku nak tengok lelaki baik macam tu telur. Dalam masa sebulan, dia tak mampu nak lawan kuasa Allah. Tapi saya selalu berdoa pada Allah supaya tutup pintu hati.